master cylinder inspection, removal and refitting. Okay, untuk subjek EMMA 3503 vehicle brake system. Okay, so model yang akan kita akan buat sample model kereta ni yang lengkap dengan brake system dia. So kita akan buat pada model kereta ni. Okay. So kalau kita dapat lihat sini, dia ada pedal brake. Kemudian ada brake switch. Pedal brake ni akan connect dengan brake booster. Okay. Kemudian brake booster ni akan connect dengan master cylinder. Okay, daripada master cylinder ni, ini adalah tandem master cylinder. Tandem master cylinder mana piston yang pertama akan menghantar hydraulic ke bahagian belakang. Okay. Kemudian piston yang kedua akan menghantar hydraulic ke bahagian hadapan piston. Okay. Seterusnya kita akan buat prosedur mengeluarkan master cylinder daripada kenderaan. Step yang pertama, kita kena kosongkan dulu kita punya brake reservoir master cylinder. Cara nak kosongkan brake reservoir ni, kita akan gunakan suction. Okay. Dari mana kita sambungkan dengan angin, so dia akan sedut minyak brake yang ada dalam reservoir sebanyak atau seminimum yang boleh. Okey. So, sebelum tu kita kena letak tray di pada bahagian bawah untuk mengelakkan kita punya minyak brake jatuh ke lantai yang boleh menyebabkan licin ataupun menyebabkan licin dan menyebabkan kecederaan. Okey. Untuk makluman, minyak brake ni sangat kuat mengakis. So, kalau pada kenderaan, kita pastikan minyak brake ni tak kena pada bodi kenderaan. Okey, boleh menyebabkan cat kereta itu terkopi. Okey. So apabila kita dah kosongkan kita punya brake reservoir, seterusnya kita akan buka brake pipe. Okey, yang menghubungkan master cylinder dengan brake pipe. Okey, so di sini ada dua brake pipe yang kita kena buka. Okey, satu pada bahagian atas ni, satu lagi pada bahagian. Dan yang tadi saya bilang, atasnya untuk bagian untuk dihantar kepada brakis kepada hadapan, yang sebelah tepi ni untuk hantar kepada brake belakang. Kita kena buka brake fluid punya indicator. Okay. Dia ada connection wire ni, kita kena buka. So function benda ni untuk menghantar signal kepada pemandu melalui meter, combination meter. Okay. So kalau kita tengok kita punya lampu brake tu, okay, yang ada tanda seru tu, ni ada connection dia pada sini. Okay. So dia, apabila minyak brake ni kurang, so lampu brake tu akan menyala. Lampu brake tu ada dua keadaan. Pertama, bila kita tarik handbrake, lampu tu akan menyala. Dan keadaan kedua, apabila minyak brake ni kurang, lampu brake tu juga akan menyala. Okey. Kenapa kena ada indikator dekat sini ialah jika berlaku kebocoran kepada sistem. So apabila minyak brake ni saja berkurang, so signal akan dihantar kepada pemandu. Ok,
Okey, itu yang pertama. Yang keduanya, kalau berlaku kehausan pada brake pad ataupun pada brake lining kita, okey, bila berlaku kehausan pada brake pad dan brake lining kita, so piston kita akan keluar banyak. So bila dia piston dengan wheel cylinder kita keluar banyak, so minyak brake ni akan turun. So bila dia turun, so dia akan hantar, bermaksud dia menghantar signal kepada driver bahawa kita punya brake pad ataupun brake lining kita dah nipis. Okey. Seterusnya kita akan keluarkan master cylinder ni daripada kita punya brake servo. Apa yang kita kena buat? Kita kena buka kiri dan kanan case 12 ni, kemudian kita boleh tarik sahaja keluar kita punya master cylinder. Keluarkan reservoir dia, buka dulu skru, mengikat reservoir pada bahagian tepi ni, tarik dan kita tarik reservoir dia. Reservoir keluar, ini dia punya seal dia. Kemudian kita nak keluarkan piston, engine piston. So first kita kena buka dulu dia punya stopper. Okay, buka stopper screw dia. Kemudian kita buka dia punya pin. Piston ni adalah mengawal brake belakang. Piston ni mengawal brake. Okay. First piston, second piston. Okay. Ini dipanggil tandem master cylinder. Okay, untuk inspection master cylinder ni, just visual inspection. So daripada apa yang kita tengok, okay, kita dapati silinder ni dalam keadaan teruk lah. Okay, dari condition dia, so dalam karat. Okay, sepatutnya tadi apabila kita buka saja pin, dia akan terus keluar. Jadi bila dia keluar, dia masuk ni, silinder ni dah jam, dah stuck macam dalam rumah dia. Okay, maksudnya kalau kita buat, kita complete yang balik dia punya sistem, so bila ada tekanan daripada pedal, tolak, so piston nanti tak boleh balik, so brake akan jam. Okay, so recommendation ni adalah kita kena tukar sebiji baru master cylinder. Kita akan buat pemasangan semula brake cylinder. Okay, untuk mudahkan kita buat susunan je. Kalau menggunakan, okay, ni untuk bahagian dalam, bahagian luar. Okay, sebelum nak masukkan piston ni ke dalam dia punya cylinder punya housing ni, dia kena apply some brake fit. Okay, kena letak minyak brake sikit untuk memastikan dia dapat
move dengan smooth lah. Okay. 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 Kalau tidak nanti dia sangkut. Okay, so dia punya movement dia macam ni.
dapat 19.74. Okay, so kalau kita compare kan, tadi kedalaman kita tadi 19.87. Okay, so sini panjang pusrut ni 19.75, maksudnya dekat sini dia ada clearance antara pusrut dengan piston. Okay, so memang kena ada clearance antara pusrut dengan piston untuk mengelakkan kita punya brake sentiasa ada pressure. Okay, so dalam keadaan sekarang ni kita tak perlu adjust pun kita punya pusrut. Okay, so dia dalam keadaan mengelak. Okay, kita boleh terus pasang kita punya master cylinder. Okay, untuk pemasangan semula kita hanya perlu sambungkan dua nut ke dalam stud tu dan kita akan menggunakan spanner size 14. Maaf tadi spanner size 12. Okay, so sekejap kita perlu memasang semula dia punya brake line. Kita gunakan spanner size 10 untuk mengetatkan dia punya brake line. Mission complete!